Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kali ini kita akan belajar mengenai moment of inertia. Contoh, kita lihat satu contoh. Satu kereta rentas berbentuk I diberikan dimensinya dan ukuran dimensinya ialah dalam milimeter. Soalan, calculate the moment of inertia of a beam section. Kita tengok cara menyelesaikannya satu persatu. Baik, step yang pertama, kita akan bahagikan kepada kereta itu kepada beberapa bahagian. Kita akan bahagikan kepada tiga bahagian. Bahagian satu, bahagian dua dan bahagian tiga. Langkah yang kedua ialah kita akan kirakan sentroidnya. Kita akan tentukan sentroid. Dan jika kita gunakan formula di mana Y bar sama dengan A1 Y1 tambah A2 Y2 tambah A3 Y3 dan dibahagikan dengan jumlah semua keluasan A1, A2, A3 dan kita akan dapat jawapan Y barnya sama dengan 216.29 mm. So, Y bar di sini adalah sama dengan 216.29 mm. Seterusnya, untuk langkah yang ketiga, kita akan mengira moment of inertia. Untuk bentuk I itu, kita dah pecahkan kepada tiga bahagian. Bahagian 1, 2 dan 3. Dan kita akan kira moment of inertia bagi setiap bahagian. Bermaksud kita akan dapat I untuk bahagian yang pertama. Kita akan dapat I untuk bahagian yang kedua. Kita akan dapat I untuk bahagian yang ketiga. Dan untuk mengira I ataupun moment inertia bagi bentuk keseluruhannya, maka kita perlu tambahkan ke semua I1, I2 dan I3. Kita buat kiraan dulu untuk I1. Garisan yang tengah ini ialah garisan sentroid. Saya akan labelkan sebagai garisan C. Ini adalah paksi sentroid. Dan bentuk satu ini, sentroidnya di sini. C1, C1. Perhatikan bentuk ini, dia tidak berada pada paksi CC. Oleh sebab itu, untuk mengira I, kita akan gunakan teorem paksi selari. Di mana formula teorem paksi selari ialah I bentuk 1 sama dengan I centroid tambah A D kuasa 2. I XC masih lagi BH kuasa 3 bahagi 12. Apa dia A? A ialah lebar darabkan dengan tinggi. Dan D, manakah D nya? D nya ialah jarak seperti yang ditunjukkan di sini. Ini D1. Untuk bentuk yang kedua,
Bentuk yang kedua, sentroid, untuk bentuk yang kedua ini tidak berada pada sentroid bentuk keseluruhan. Tidak berada pada bentuk sentroid keseluruhan. Sentroid bentuk yang kedua ada di sini. Oleh sebab itu, untuk mengira moment of inertia-nya, kita mesti menggunakan teorem paksi selari, iaitu IXC tambah AD kuasa 2. IXC masih lagi BH kuasa 3 bagi 12. A ialah lebar darabkan yang tinggi. Dan D-nya, yang mana D-nya? D-nya ialah jarak daripada sentroid ke paksi C2. Dan yang akhir sekali adalah untuk bentuk yang ketiga. Bentuk yang ketiga, sentroidnya kita tahu di sini, ini ialah paksi C3. Dan untuk paksi sentroid keseluruhannya, saya lebarkan sebagai CC. Untuk mengira moment of inertia bagi bentuk yang ketiga, disebabkan sentroidnya tidak berada pada paksi neutral bentuk keseluruhan, maka nilai moment inertia-nya kita perlu menggunakan teorem paksi selari, iaitu IXC tambahkan dengan AD kuasa 2. IXC masih lagi BH kuasa 3 bagi 12 tambahkan dengan A. A-nya ialah lebar darabkan dengan tinggi. Dan D, manakah D-nya? D-nya ialah jarak daripada sentroid bentuk keseluruhan ke sentroid bentuk 3. Kita telah mengira I ataupun moment inertia untuk bentuk 1, bentuk 2 dan bentuk 3. Seterusnya kita akan jumlahkan keseluruhannya dan kita akan dapat jawapan moment of inertia untuk bentuk I ini ialah 4.74 darab 10 kuasa 8 milimeter kuasa 4. Thank you.